Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Bersua kembali, seorang penyelidik di Pelantar Gas Cakrawala maut terkena letupan ketika menyelidik dua pekerja yang sedang menyalin silinder pemadam api jenis FM200. Kejadian 3 petang semalam itu mengakibatkan Muhammad Saiful Sufri Ruslan, 27 tahun, dari Terengganu parah pada bahagian dada dan perut. Seorang lagi pula pekerja turut cedera di kaki. Pelantar minyak Cakrawala terletak di 153 km dari pantai di Pangkalan Kubur Tumpat. Timbalan Ketua Polis Kelantan, Dato' Rusli Abdul Rahman berkata, polis mengklasifikasikan kes tersebut sebagai mati mengejut. Bukan bermotif politik, itu tegas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berhubung pembentangan Akta Pencegahan Keganasan di Dewan Rakyat tidak lama lagi. Sebaliknya, inisiatif pelaksanaannya bagi membolehkan polis membendung rakyat negara ini daripada terjebak dalam aktiviti militan seperti IS. Sehubungan itu, beliau menyelah tindakan pihak tertentu yang mengkritik dan memandang rendah perkhidmatan polis dengan menyifatkan mereka sebagai tidak bertanggungjawab. Kadar pengangguran Malaysia untuk bulan Januari 2015 direkod pada 3.3%, lebih rendah berbanding tempoh yang sama pada tahun yang lalu. Jabatan Perangkaan dalam satu kenyataan berkata, kadar penyertaan tenaga kerja bagaimanapun susut kepada 67.2% berbanding 67.9% pada Disember 2014. Penurunan ini disebabkan jumlah penduduk yang berumur antara 20 hingga 34 tahun dalam pasaran tenaga kerja semakin berkurangan. Kerajaan masih mengekalkan terma perjanjian asal penstrukturan industri air di Selangor. Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Maximus Ong Kili berkata setakat ini tiada perubahan yang dibuat dalam aspek terma termasuk membabitkan projek Langat 2. Bercakap di Parlimen, beliau menjelaskan perjanjian air sebelum ini kekal sementara menunggu surat daripada kerajaan negeri. Dalam sesi serupa, Datuk Seri Maximus turut memberi jaminan tiada kenaikan kadar tarif elektrik dikenakan pada tahun ini. Sukan Pula Malaysia mensasarkan lebih 50% jumlah pingat dari keseluruhan acara pada Temasya Sukan Si Singapura ke-28 Jun depan. Chef de Mission Sukan Si, Datuk Seri Muhammad Nurza Zakaria menjelaskan sasaran yang diletakkan untuk kali ini berdasarkan kepada matlamat utama penyertaan, iaitu memberi pendedahan dan pembangunan atlet. Gabungan atlet elit dan muda penting bagi memberi lebih keseimbangan dan kualiti sebagai persediaan sebelum Kuala Lumpur menjadi tuan rumah 2 tahun lagi. Tanpa dijabar, Michel Platini sebelah semula dilantik sebagai Presiden Kesatuan Bola Sepak Eropah UEFA untuk penggal ketiga semasa Kongres Konfederasi Eropah ke-39 semalam. Bintang legenda Perancis dan dunia Platini, 59 tahun, dilantik buat pertama kali selaku Presiden UEFA adalah pada tahun 2007 selepas mengetepikan cabaran Lennart Johansson. Kali ini, Platini yang tidak dicabar oleh mana-mana calon menang tanpa bertanding untuk penggal baharu selama tempoh 4 tahun sehingga 2019 oleh 54 wakil delegasi UEFA. Baiklah saudara, sekian Best 5.10.7 malam. Untuk perincian berita yang lebih menyeluruh, kita ikuti Nasional 8 kurang sejam dari sekarang. Saya Josim, salam satu Malaysia.